Assalamualaikum, salam sejahtera, salam UITM di hatiku Saya Muhammad Aziz bin Abdul Rahman, jurutera pusat asasi UITM dan juga ketua bahagian pengurusan fasiliti pusat asasi UITM Hari ini saya akan memberikan taklimat pendaftaran pelajar baru di pusat asasi UITM Sebelum itu saya ingin mengucapkan syabas dan tahniah kepada para pelajar yang berjaya menajukan pelajaran di pusat asasi UITM Baik, ini adalah misi dan visi bahagian pengurusan fasiliti yang pertama adalah melancarkan operasi pembangunan dan penyelenggaraan pusat asasi UITM Cawangan Selangor Campus dan KL di bawah PFI Private Finance Initiative yang kedua mengoptimumkan tenaga kerja dalam perancangan pembangunan pusat asasi UITM ke arah Campus Lestari Okey, ini adalah motor kita kita ada empat yang pertama sekali adalah sinergi yang kedua adalah produktif, excellence dan teamwork apa itu sinergi? Sinergi kita bekerjasama bersama-sama staf UiTM iaitu pesyarah dan staf takwiran juga pelajar dalam menjayakan sesuatu program. Yang kedua produktif, penghasilan hasil kerja dan pencapaian yang banyak, cekap dan berkesan. Yang ketiga excellence iaitu kecemerlangan secara holistik. Yang keempat adalah teamwork saling bantu membantu sebagai satu pasukan. Ini adalah carta organisasi dapat pembangunan dan kelestarian kita diketuai oleh pengarah pusat sasi UITM kemudian uh, dibantu oleh timbalan pengarah pembangunan dan kelestarian kemudian di bawah aa, timbalan pengarah pembangunan dan kelestarian kita ada saya sebagai jurutera bahagian pengurusan fasiliti kemudian kita ada unit pentadbiran yang diketuai oleh pegawai eksekutif kanan kemudian kita ada bahagian Info Seruto diketuai oleh pegawai teknologi maklumat dan uh, kita dibantu oleh beberapa penolong jurutera iaitu penolong jurutera uh, awam dan mekanikal Kemudian kita ada penolong jurutera untuk AV, audio visual dan kita ada penolong jurutera kanan untuk elektrik dan telekomunikasi Selain itu, kita ada juga penjaga jentera elektrik dan juga pembantu kemahiran untuk bahagian pengurusan facility Baik, ini adalah pejabat pembangunan kelestarian uh, carta bunyi. pejabat pembangunan dan kelestarian kita diketuai oleh Profesor Media Teknologis Dr. Dr. Norhafizah binti Kasmuri selaku Timbalan Pengarah Pembangunan dan Kelestarian. Beliau dibantu oleh saya Teknologis Muhammad Haziq bin Abdul Rahman selaku jurutera dan juga ketua bahagian. Kemudian kami mempunyai uh, tiga penolong jurutera iaitu penolong jurutera uh, elektrik dan telekomunikasi, penolong jurutera awam dan mechanical dan penolong, penolong jurutera audio dan visual. Kita juga mempunyai pegawai eksekutif kanan iaitu Encik Abdul Fahmi Abdul Sani, kita ada penjaga elektrik dan kita ada pekerja kameran iaitu Fazul Izwan Abdul Musa. Baik, ini adalah carta fungsi pejabat pengurusan fasiliti uh, yang diketahui oleh saya selaku ketua pejabat pengurusan fasiliti. Kita bertanggungjawab untuk mengurus dan mentadbir bahagian pengurusan fasiliti kampus PFI dalam ur semua urusan operasi dan penyelenggaraan projek serta pentadbiran unit, mengurus, menyelaras dan memantau pengoperasian kampus yang dilakukan oleh pihak konsesi mengikut keperluan operasi kampus, mengurus, menyelaras dan memantau kerja-kerja penyelenggaraan berkala PPM Plan Preventive Maintenance dan kerja-kerja baik, uh, baik pulih yang melibatkan pihak UITM dan pihak uh, konsesi yang keempat, menyimak dan menilai laporan perkhidmatan bulanan konsesi secara keseluruhan untuk dibentangkan kepada jatuh kuasa pengesahan bayaran dan tuntutan JPBDN bagi tujuan pencurian bayaran kepada pihak konsesi. Sosnya kelima, mentadbir pengurusan kerja-kerja tambahan ubah suai kampus bermula dari peringkat perancangan, penyediaan spesifikasi teknikal dan kos, permohonan kelulusan dan bajet, pelaksanaan dan penyempurnaan. Yang keenam, Mengurus hal-hal pentadbiran bahagian, unit dan kaki tangan Menerima arahan dari semasa ke semasa daripada ketua bahagian dan pengurusan eksekutif Yang ketujuh, menghadiri mesyuarat-mesyuarat di bahagian lain yang menyebabkan yang berkaitan dengan bahagian pengurusan fasiliti dan yang terakhir memberi nasihat dan cadangan dari aspek teknikal berkenaan pengurusan fasiliti dan kampus PFI kepada pihak pengurusan uh, lain sekiranya diperlukan. Baik, ini adalah tugas dan tanggungjawab pejabat pengurusan fasiliti. Yang pertama, pengurusan kejuruteraan awam dan mekanikal. Uh, saya dibantu oleh penolong jurutera iaitu Muhammad Hafiz bin Muhammad Nawawi uh, selaku penolong jurutera awam dan mekanikal. Beliau akan memantau, memeriksa dan mengesahkan kerja-kerja PPM untuk awam, pembersihan, landscape dan mekanikal. Pemantauan, pemeriksaan dan pengesahan kerja-kerja buah suai dan pembaikan awam pembersihan, landscape dan mekanikal pengurusan kunci pemantauan operasi pahawa dingin dan seterusnya membuat pemantauan dan memasukkan uh, ke dalam uh, aduan lah bagi pemantauan berkala seterusnya kita ada penolong uh, menolong jurutera bagi uh, ke, bagi elektrik dan telekomunikasi kita ada Puan Rizal binti Muhammad Amir selaku penolong, penolong jurutera kanan sama beliau akan memantau dan, dan memeriksa kerja-kerja penyelenggaraan berjadual PPM, elektrik dan telekomunikasi memantau kerja-kerja dari pada uh, ubah suai dan pembaikan elektrikal dan telekomunikasi, rekod dan laporan berkenaan kunci bilik usaha uh, dan seterusnya memantau persi elektrikal, telekomunikasi, pengurusan mesyuarat juga di bawah uh, seliaan beliau dan seterusnya membuat pemantauan dan memasukkan aduan kerosakan. Yang seterusnya adalah pengurusan majlis dan audio visual AV. Uh, saya dibantu oleh Muhammad Zafir bin Maharudin. Beliau merupakan penolong jurutera AV untuk sokongan uh, job scope beliau adalah sokongan teknikal audio visual pemantauan kerja-kerja PPM peralatan AV yang dijalankan oleh pihak konsesi penyelarasan dan pengenalian peralatan AV untuk majlis, program, aktiviti, anjuran pihak luar seterusnya penyelarasan penggunaan bilik kuliah, dewan kuliah dan studio kemudian beliau juga bertanggungjawab untuk menguruskan aset alih UITM kami juga mempunyai pembantu kemahiran Cik Fazrul Izwan bin Abdul Musa Beliau tugas yang beliau lebih kepada aa, membantu untuk bahagian elektrik. Aa, membuat pemantauan kerja-kerja kontraktor, ah bantu kelancaran majlis. Itu juga dengan kita ada juga penjaga elektrik ataupun charge man iaitu Encik Wan Muhammad Hafizu bin Wan Nur Azman. Sama beliau lebih kepada bahagian electrical, memantau pencawang elektrik dan yang berkaitanlah dengan job scope beliau dan ke, dan kompetensi beliau lah sebagai charge man. Seterusnya ini, ini adalah pusat asas UiTM Dengkil info info pembangunan bagi pusat asas UiTM Kampus Dengkil saya terangkan serba sedikit uh, Kampus mula beroperasi pada 26 November 2015 dibangunkan secara PFI Private Fund Initiative syarikat konsesi penyelenggaraan kita adalah Kas Engineering Sendirian Berhad So di belah kanan tu adalah uh, gambar kampus daripada top view lah So ini adalah uh, plan kampus. Kita ada pintu masuk utama pada point 16. Ah uh, pelajar-pelajar boleh lihat pintu masuk utama, pintu masuk kedua, point 16. Kemudian kita ada kita ke kiri ke point 09. Point nombor 9 adalah kediaman pelajar perempuan. Kediaman pelajar perempuan ni kita uh, di sini dinamakan sebagai College Dahlia. Dahlia 1, Dahlia 2 dan Dahlia 3. Kemudian kita ada poin nombor 8 iaitu unit kesihatan berhampiran dengan uh, Kolej Dahlia. Kemudian kita ada poin nombor 6 Blok E Dewan Makan. Kita panggil di sini sebagai uh, Anjung Nengkil ataupun dinamakan sebagai Anjung Nengkil Kemudian kita ada poin nombor 7 iaitu PPUK Pusat Pelajar dan Unit Keselamatan Kemudian kita ada poin nombor 10 Poin nombor 10 adalah kediaman pelajar lelaki yang dinamakan sebagai Kolej Tualang Di bahagian uh, berhampiran dengan Kolej Tualang ada kalau pelajar-pelajar boleh lihat di bahagian kiri bawah itu adalah uh, futsal court dan juga kita ada tennis court lah yang telah ditukar kepada bola gelanggang bola jaring dan gelanggang bola tampar kemudian berhampiran juga dengan kolej uh, tualang adalah padang bola sepak kemudian pelajar-pelajar uh, boleh lihat uh, pada point nombor 19 adalah uh, kita panggil situ adalah wet point tapi uh, situ adalah tempat rekreasi jugalah untuk pelajar-pelajar kita sediakan ada uh, track untuk berjoging dan beberapa kemudahan untuk melakukan aktiviti bersukan lah di situ kemudian kita ada point nombor 11 dan 12 unit penyelenggaraan satu itu pejabat uh, point nombor 11 adalah pejabat uh, facility point nombor 12 adalah pejabat uh, konsesi cast engineering kemudian kita ada blok D pita perpustakaan kemudian kita ada blok uh, 4 iaitu blok C bilik kuliah uh, kita panggil di sini progresif ataupun nama blok tersebut adalah blok progresif kemudian kita ada blok B, uh, poin nombor tiga dinamakan sebagai blok etika kemudian kita ada blok nombor no. dua, blok akademik juga dinamakan sebagai blok uh, dinamik kemudian kita ada blok tabiran uh, di poin nombor satu kita juga ada uh, pusat Islamah ataupun surau pada poin nombor tiga belas okey, uh, ini adalah perbuatan-perbuatan yang dilarang So, kita ada beberapa lah aktiviti ataupun aa, perbuatan yang kita larang lah di sini di pusat sesi. Yang pertama sekali adalah vandalism Vandalism ni aa, adalah perkara yang sangat dilarang lah Maksudnya bukan saja di sini, di mana-mana kawasan aa, di kawasan awam ataupun kawasan milik sesuatu pejabat ataupun aa, bahagian itu adalah kawasan ataupun aa, pemilikan umum. So penggunaannya penggunaan sesuatu peralatan itu seharusnya digunakan dengan cara yang betul lah jika pelajar-pelajar menggunakan suatu perkara uh, peralatan ataupun kemudahan itu dengan cara yang salah maka kita akan kenakan uh, kita akan anggap itu sebagai vandalism dan kita akan kenakan uh, secas lah kepada, pelajar, uh, kepada para pelajar yang terlibat so prosedurnya adalah kalau kita dapati perkara itu adalah vandalism pihak BPF, uh, pihak facility akan menyemak dan meneliti aduan ataupun tuduhan ataupun tuntutan daripada pihak konsesi berkaitan laporan vandalisme yang diterima. Kemudian pihak kami juga akan menilai sama ada ianya adalah vandalisme ataupun tidak dengan kita melihat sama ada sama ada ianya adalah human factor ataupun owner entahlah. dan jika kita dap, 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 dapati ianya adalah vandalism ataupun human factor, maka pelaku atau pelajar akan dikenakan secas uh, bagi vandalisme tersebut mengikut kadar yang telah disemak dan dipersetujui oleh pihak UiTM dan konsesi. Okey itu vandalism punya uh, proses yang kita akan lakukanlah bersama yang kita akan bekerjasama dengan pihak uh, college dan juga ICP lah uh, dan bahagian-bahagian yang berkaitan jika uh, berlaku perkara tersebut. Okey yang kedua adalah menghampiri dan memasuki uh, kawasan larangan yang berbahaya. Okey. So saya rasa mudah kalau saya tunjuk pada uh, apa plan plan yang tadi tu so antara kawasan yang kita tak benarkan pelajar ataupun kawasan yang berbahaya kepada pelajar untuk masuk adalah nombor satunya pertama a pecawang elektrik elektrik PE pecawang elektrik ni kita panggil PE lah ya. aa, ada empat di kampus ni satu berhampiran dengan Kolej Dahlia kita panggil PE1 kemudian kita ada berhampiran dengan abu Pusat Islam ada PE dulu. Uh, ada satu lagi PE di situ kemudian berhampiran dengan Anjung Dengkil kita ada PE juga benda di kolej Tualang pun ada satu pecama elektrik semua keempat-empat uh, kawasan ini adalah kawasan larangan kepada para pelajar hanya uh, try person saja yang dibenarkan masuk kepada ke dalam uh, PE tersebut Okey, saya harap pelajar tak adalah pelajar-pelajar yang uh, berada ataupun melakukan kesalahan ini kerana ianya sangat berbahaya lah bukan saja kepada pihak UITM mara, malah lebih uh, teruk adalah kepada para pelajar sendiri kita risau berlakunya kecederaan ataupun kemalangan lah jika pelajar berada di kawasan tersebut ok seterusnya adalah kawasan kedua yang kita, uh, kawasan larangan kepada uh, kepada para pelajar ataupun orang yang bukan, uh, orang yang tidak kompeten adalah atas bumbung bangunan rooftop lah So kawasan rooftop ni adalah kawasan larangan kepada pelajar dan hanya authorized person saja dibenarkan untuk access kawasan-kawasan tersebut. Okey, semua bangunan yang saya nyatakan tadi, bangunan pentadbiran, bangunan dinamik, bangunan etika, bangunan progresif, pita, a uh, uh a dan tualang adalah kawasan larangan kepada pelajar. Okey. Sebab apa? Sebab di bangunan tersebut terdapat, terdapat mesin dan sistem yang berbahaya dan berisiko tinggi yang diletakkan di atas bangunan Yang boleh mencederakan pelajar dan berisiko menyebabkan uh, kematian yang paling teruk Tapi kita rasa, uh, tapi kita risau kepada kemalangan lah Even kecil pun dia akan menjadi satu kes yang sangat besar lah kepada para pelajar Okay, kita harap tak ada pelajar lah Rooftop ni memang selalu menjadi tempat pelajar yang, uh, pe pelajar akan naik lah So, kalau kita dapat, kita jumpa dan kita, uh, ataupun mana-mana staff jumpa para pelajar berada di kawasan-kawasan larang ini kita akan ambil tindakan lah so kita akan serahkan kepada STP untuk tindakan selanjutnya seterusnya adalah STP STP ni Service Treatment Plan dia kalau dalam uh, uh, plan ni dia adalah, dia adalah point nombor 18 berhampiran dengan padang dengan Kolej Tualang uh, Kolej Tualang. Uh, STP ni uh, kawasan yang berbahaya dan berisiko tinggi dan hanya authorized yang kompeten person saja yang dibenarkan akses ke dalam STP ni saya harap tak ada pelajar yang Uh, access lah ataupun masuk tanpa kebenaran ke dalam STP ni Kerana ia kawasan bahaya Dan risiko tinggi lah untuk berlaku kecelakaan, uh, kemalangan dan kematian Okay baik, kita seterusnya kepada mengantung gambar uh, Hiasan ataupun hiasan pada dinding Yang ni kita banyak jumpa dalam bilik pelajar lah So mereka suka gantung Hook uh, Gambar Uh, gantung macam-macam lah sebab uh, kita tak benar kan. Kawasan-kawasan uh, yang apa ni? Kawasan-kawasan yang pihak uh, pelajar boleh gantung barang-barang uh, pelajar adalah di dalam loker saja ataupun di, di information board dalam rumah tu nanti. Nak gantung-gantung everything gantung kat situ. So tiada tambahan hook ataupun paku dan sebagainya pada dinding-dinding di dalam rumah pelajar ataupun di bilik pelajar di dalam college. So saya harap perkara ini tidak berlaku dah sebelum ni kita dah jumpa banyak semasa uh, batch-batch sebelum ni so saya harap batch ni tidak melakukan perkara yang sama lah sebab jika okay, kalau ianya terlalu teruk kita akan charge uh, vandalism dan kenakan secharge lah pada pajak untuk uh, menampal balik kawasan-kawasan yang terlibat Okey, seterusnya pengubah suaian ruang uh, Okay, Okey, ini uh, di kolej juga kalau untuk pelajar lah ini adalah termasuk mengubah susun atur di dalam rumah dan bilik Uh, seperti mengalihkan katil, amari, kursi dan meja Pihak UITM berharap Atau pihak fasiliti juga berharap Perkara-perkara begini tidak berlaku dan memohon Kedudukan aset UITM tidak diubah Dan dikekalkan Seperti kedudukan yang asal Seperti mana pelajar-pelajar masuk seperti, seperti itulah Sepatutnya kedudukan itu semasa pelajar-pelajar keluar Okey seterusnya menampal papan tanda Banner tanpa kebenaran dan kelulusan Okey, ini untuk pemakluman lah. Sebarang pemakluman atau banner perlu mendapat kelulusan terlebih dahulu dan digantung di tempat uh, yang disediakan sahaja seperti papan kenyataan dan tempat menggantung banner. So, uh, yang ni very uh, crucial lah. Pada saya penting sebab uh, ianya akan lead kepada vandalism juga kalau kita dapat, uh, kita jumpa dan ianya... Uh, Ianya memberi lah kepada uh, kita punya fasiliti seperti gudeng dinding dan sebagainya. Bila kita cabut tu dia ada tinggal kesan tercabut juga, dia punya plaster dan sebagainya. Maka kita akan uh, tengok pada benda tersebut, uh, siapa organizer dan sebagainya dan kita akan panggil lah uh, kita akan serah kepada shipping untuk tindakan seterusnya. Sosnya yang terakhir adalah menggunakan peralatan yang dilarang. Okay uh, Peralatan-peralatan yang dilarang kebanyakannya melibatkan peralatan di kolej lah yang selalu pelajar bawa seperti rice cooker dan lain-lain. saya yakin pihak kolej telah memaklumkan dan menyenaraikan peralatan-peralatan yang tak dibenarkan untuk dibawa ke kolej. Okay, ini saya sharekan contoh perbuatan vandalism yang kita telah uh, uh, jumpa dan kita telah selesaikan antaranya kita boleh lihat besi pecah, pintu, pintu tandas pecah Tower penutup box flashing pecah Besi railing patah So kita boleh tengok ah Macam ni aa, Keadaan rumah yang tidak dijaga dengan baik Kemudian kita ada jumpa Sofa dalam Sofa daripada bilik bacaan di bawah Di bawah ni atas Terlalu pelajar Bahadang amaran lift Berada di dalam, di dalam unit rumah aa, Kekotoran Di dalam rumah ni pun Perkara-perkara yang saya rasa Telah dimaklumkan oleh pihak kolej lah Sebagai salah satu kesalahan di bawah uh, College. Okey, seterusnya adalah saluran aduan kerosakan So, kita ada lima lah saluran kepada pelajar untuk memasukkan aduan, kita ada uh, e-aduan uh, kita mengisi FMS uh, So, itu dia punya link uh, fmsdenkil.uitm.edu.my slash denkil slash aduan Okey, untuk pemakluman tajar, iaduan hanya boleh diakses melalui wifi UITM ataupun intranet buat masa ni. So, kita dalam proses untuk uh, untuk memberi akses, temukan akses untuk iaduan ni dilakukan uh, secara internet. Maksudnya, daripada luar, daripada kawasan luar pun kita boleh akses kepada link berkenaan. Tapi, itu kita akan update dari semasa ke semasa. Tapi, buat masa ini, ianya masih intranet which pelajar perlu uh, perlu connect dengan wifi UITM tengkil saja baru pelajar-pelajar boleh akses kepada link berkenaan jika tidak maka uh, pelajar, -pelajar tidak boleh akses kepada link berkenaan dan tidak boleh buat aduan lah untuk kerosakan ataupun uh, apa ni aduan yang pihak pelajar nak lakukan terutamanya di kawasan-kawasan uh, bilik dan rumah pelajar lah So, seterusnya kalau tak boleh uh, wif, uh, guna e-aduan, pelajar-pelajar uh, boleh uh, gunakan talian hotline uh, yang seperti di paparan. Eh. Okey, uh, untuk makluman pelajar-pelajar uh, talian hotline tersebut uh, adalah nombor WhatsApp tersebut. WhatsApp tersebut, WhatsApp tersebut adalah 0182269297. Itu adalah talian hotline juga. So mereka telah satukan uh, dua nombor ni untuk talian hotline dan juga WhatsApp. So kalau tak boleh call boleh WhatsApp sama juga, nombor yang sama adalah untuk talian standby uh, So, after office hour, then pelajar-pelajar boleh call uh, nombor tersebutlah, 018 tersebut Pihak kuasisi akan uh, attend call ataupun aduan 24 x uh, So Tapi kita ada masa lah, so pihak kuasisi perlukan masa, perlukan akses So, bila you buat aduan, pelajar-pelajar buat aduan, pelajar-pelajar perlu pastikan yang pelajar-pelajar ni boleh memberi akses kepada pihak kuasisi untuk melakukan kerja-kerja pembaikan tersebut tak boleh layu you buat aduan kemudian you tak pergi beri, beri akses macam mana mereka nak bayar kan so perlu uh, perlu kerjasama lah antara dua pihak supaya masalah pelajar selesai aduan pun dapat ditutup ok dan yang terakhir adalah kaunter pejabat konsesi lah so pelajar-pelajar boleh walk in buat aduan tapi sini hingga Sabtu saja 8 pagi hingga 5 petang ini okay, catat alih proses aduan saya rasa catat ni uh, uh, tapi saja boleh tengok supaya nanti akan ada penjelasan yang lebih terperinci lah daripada pihak OSSI. Okey, ini adalah kita punya kempen kepada pelajar. Kita harap pelajar dapat bersama-sama dengan kita untuk kempen uh, penyematan tenaga, Kikam and Safe Energy, Think Act Safe. Kemudian uh, vandalism, zero incident, avoid danger. So avoid danger tu motor yang kawasan-kawasan yang bahaya tadilah dan berisiko. So kita harap uh, pelajar dapat uh, Bersama-sama dengan pihak UITM dalam usaha untuk kita melakukan penjimatan tenaga dan air Dalam masa yang sama kita juga dalam usaha untuk mencapai zero vandalism uh, Termasuk juga dengan uh, zero incident lebihkan pelajar So saya mewakili pihak UITM Kita berharap pelajar dapat bersama-sama dengan kita untuk mencapai kempen uh, yang kita sedang laksanakan uh, sekarang dan akan datang hasil berterusan okay, Kesimpulannya uh, pelajar-pelajar jika terdapat kerosakan jangan biarkan laporkan segera melalui aduan UITM Dengkil untuk tindakan uh, segera seterusnya elakkan pemaziran jimat tenaga dan air pemaziran adalah amalan syaitan seterusnya aset UITM adalah milik kita bersama lindungi, pelihara dan pastikan keselesa keselesaan bukan hanya untuk kita tapi untuk generasi UITM yang akan datang bersama-sama kita jaga UITM Baik, itu sahaja daripada saya. Sekian wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sekian, terima kasih.